Dia kata nak balik terus ke rumah. Lepas tu polis tembak lagi sekali. Sekali tu peluru dia tembus ke kepala dia. Dia jatuh ke riba saya. Perbicaraan kes pembunuhan Aminul Rashid Amzah bermula di Mahkamah Session Shah Alam pada 12 Oktober 2010, yang mana Korporal Jenayan Subi didakwa mengikut Seksyen 304A Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 30 tahun dan boleh dikenakan denda jika sabit kesalahan. Perbicaraan ini dipengerusikan oleh Hakim Mahkamah Session Latifah Muhammad Tahar dengan timbalan pendakwa raya Muhammad Dusuki Mokhtar sebagai pendakwa dan M. Atimulan sebagai peguam bela yang mewakili tertuduh. Pada hari pertama perbicaraan, Detektif Lance Corporal Ahmad Zamzami Abdul Wahab, seorang jurufoto polis, memberitahu mahkamah bahawa 2 peluru hidup dan 17 kelongsong peluru adalah antara bahan-bahan yang dijumpai dan dirakam dalam foto di tempat kejadian pada 26 dan 28 April. Pada 14 Oktober, seorang saksi mengaku terdengar 10 das tembakan yang begitu dekat dengan rumahnya di Jalan Silat Gayung. Pada 21 Oktober, mahkamah diberitahu bahawa sebanyak 21 butir peluru telah digunakan oleh sepucuk submachine gun HKMP-5A3 yang didaftarkan atas nama Korporal Jenayan. Setelah mendapati bahawa senjata yang berisi 100 peluru dipulangkan dengan 79 butir pada 26 April setelah digunakan oleh Jenayan untuk meronda pada 25 April. Pada 21 Oktober juga, tiga ahli keluarga Aminul Rashid iaitu kakaknya Tuti Shaniza, Anom Amzah, Muzaffar Mahali iaitu suami Tuti dan Mahali Ramlan iaitu bapa mentua Tuti, disoal tentang parang dalam kereta yang ditemui dalam kereta yang dipandu oleh mangsa sewaktu kejadian. Lalu menjawab bahawa parang itu bukan mereka punya. Apatah lagi, Tuti mengaku tidak pernah melihat adiknya membawa parang sebelum kejadian. Pada 28 Oktober, pakar perunding kanan Perubatan Forensik Jabatan Perubatan Forensik Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang, Dr. Khairul Azman Ibrahim, memberitahu mahkamah bahawa Aminul Rashid meninggal dunia disebabkan luka ditembakkan kepala dan mungkin menghembuskan nafas terakhir beberapa saat selepas ditembak. Pada 9 November, Ketua Unit Senjata Api dan Kesan Alat dari Seksyen Kriminalistik Bahagian Forensik Jabatan Kimia, Syahri Desa, memberitahu mahkamah bahawa sebanyak 32 lubang dan lekukan peluru ditemui pada kereta yang dipandu Aminul Rashid Amzah pada hari dia dikatakan ditembak oleh seorang anggota polis. Pada hari keesokannya, Syahri mengulas bahawa tindakan menembak ke arah kereta itu mungkin sekali bertujuan memberhentikan kenderaan itu. Pada 10 November juga, Hakim Latifah Muhammad Tahan meluangkan kira-kira sejam melihat sendiri kesan tembakan dan kerosakan pada kereta Proton Iswara berwarna putih yang dipandu oleh Aminul Rashid. Pada 11 November, Chief Inspector Mazli Jusoh dari Unit Forensik, Ibu Pejabat Polis Kontijen Selangor yang merupakan salah seorang penyiasat kejadian itu, memberitahu mahkamah bahawa mayat mangsa dalam keadaan tertiarap dengan mukanya tersembam pada tempat duduk pemandu, manakala badannya berada di luar kereta. Pada 6 Disember, Azamuddin Omar, rakan karib Aminul Rashid dan saksi utama dalam kes kematiannya, sewaktu disoal oleh timbalan pendakwa raya Izam Abdul Ghani, mendakwa bahawa dirinya dipukul oleh anggota polis dalam kejadian di mana rakannya mati ditembak polis di kepalanya. Pada 14 Disember, seorang rakan sejawat tertuduh Konstabel Muhammad Hafiz Muhammad Yusof memberitahu mahkamah bahawa tertuduh memang melepaskan tembakan ke arah mangsa. Pada hari berikutnya, Hafiz menyangkal soalan bahawa dirinya turut melepaskan tembakan pada malam kejadian. Tambahnya, cara pemanduan Aminul Rashid yang agresif dan melulu serta beberapa kali menghimpit kereta peronda polis menggambarkan seolah-olah pemandu kereta itu adalah seorang penjenayah. Pihak pendakwaan menutup kesnya pada 30 Disember 2010. Perbicaraan bersambung pada 28 Januari 2011 untuk mendengar hujah pembelaan. Pada 29 Januari 2011, Peguam M. Atimulan yang mewakili Jenayan, pakar forensik dan ahli kimia sebelum ini gagal mengesahkan dari senjata mana anak peluru yang ditemui di dalam kepala mangsa dilepaskan kerana tiada bukti forensik untuk mengaitkan bahawa anak peluru itu telah dilepaskan sama ada oleh senjata Jenayan atau Muhammad Izam. Jenayan diperintah oleh Mahkamah Session Shah Alam untuk membela diri pada 28 Februari 2014. Tertuduh menerangkan mahkamah bahawa dia tidak berniat untuk membunuh sesiapa, sebaliknya bahawa beliau hanya bertindak jujur dan munasabah ketika melepaskan tembakan pada hari kejadian. Pada 14 April, setelah disoal oleh peguam bela, Jenayan dan rakannya Hafiz diarah untuk membantu kereta peronda lain untuk menahan sebuah kereta Iswara BET5023 yang dipandu laju setelah tidak berhenti di satu sekatan pemeriksaan polis. Tambahnya, kereta Iswara itu dipandu laju, kereta terhuyung-hayang ke kiri dan ke kanan, dipandu secara berbahaya serta tidak berhenti di beberapa lampu isyarat.
Menurutnya, ketika sampai di bulatan persiaran, beliau nampak seorang anggota peronda dari kereta peronda SL589 telah mengeluarkan senjata submachine gun dan melepaskan tembakan ke arah belakang kereta Iswara berkenaan. Kereta itu masih tidak berhenti dan dipandu laju sebelum masuk ke jalan Wow dan akhirnya terbabas di jalan tarian setelah melanggar tembok. Nursiah Muhammad, ibu kepada mangsa, membuat laporan polis pada 29 April kerana mendakwa pasukan penguat kuasa itu mengeluarkan kenyataan fitnah dan cuba menutup kes kematian anaknya. Pada 10 Jun, Mahkamah Session memutuskan untuk tidak membenarkan laporan polis yang dibuat Korporal Jenayan semasa perbicaraan atas alasan bahawa pihak pendakwaan sepatutnya mengemukakan dengan lebih awal segala dokumen yang akan digunakan dalam perbicaraan kepada pihak pembelaan. Pada 15 September, Mahkamah Seksyen Shah Alam menjatuhkan hukuman 5 tahun ke atas Korporal Jenayan Subi atas kesalahan menyebabkan kematian Aminur Rashid Hamzah setelah diyakinkan bahawa pendakwaan telah berjaya membuktikan di luar keraguan munasabah bahawa peluru yang menyebabkan kematian pelajar sekolah itu merupakan salah satu daripada 21 peluru yang ditembak oleh Jenayan daripada selaras senapang submachine gun pada malam itu. Pada Disember 2012, dia dibebaskan setelah mengemukakan rayuan di Mahkamah Tinggi. Hakim Dato' Abdul Rahman Sebi memutuskan sedemikian selepas menerima rayuan Jenayan 49 tahun ketika itu terhadap sabitan dan hukuman penjara 5 tahun yang dijatuhkan ke atasnya oleh Mahkamah Session. Dalam penghakimannya, Abdul Rahman berpuas hati anggota polis itu melepaskan tembakan hanya untuk memberhentikan kereta Proton Iswara dipandu Aminur Rashid dan bukan dengan niat untuk membunuh remaja lelaki itu. Pada 17 Jun 2020, Sarjan Jenayan meninggal dunia dipercayai akibat serangan jantung pada 11.15 pagi di hadapan sebuah kedai serbeneka di Shah Alam ketika hendak membeli makanan kucing. Difahamkan beliau jatuh di hadapan kedai berkenaan serta cuba untuk bangun sebelum tidak sedarkan diri dan disahkan meninggal dunia. Semoga rohnya dicucuri rahmat.